أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل. ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير. هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب. فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. Ayat 14 sampai ayat 10 sampai 14 surah Al-Mu'min atau surah Ghafir. Sebelum daripada kita nak masuk ayat yang ke-10 sampai 14 ni, sikit kita ambil sebagai saki-baki daripada ayat sebelum ini, iaitu ayat yang ke-7 sampai 9 yang Allah Subhanahu Wa Taala firman hubungnya dengan malaikat-malaikat yang pikul arasy Allah Subhanahu Wa Taala dan duk keliling di arasy, selalunya bertasbih, memuji Allah dan berdoa kepada orang-orang yang beriman dengan doa-doa yang begitu panjang. Rabban minta dengan Allah Ta'ala, iaitunya faghfir lillazina tabu wattaba'u sabilaka waqihim azabal jahim. Rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum. Sampai akhir. Dalam ayat ni sedikit sebagai tupuk tambah, malaikat-malaikat ni selalunya berdoa minta ampun dari Allah kepada orang-orang yang beriman, iaitunya kepada ahli bumi yang beriman dengan perkara gaib. Maka Allah Ta'ala pun beri keizinan, beri setiap pisat kepada malaikat-malaikat yang muqarrabin, yang rapat dengan Allah Ta'ala, supaya berdoa kepada orang-orang yang beriman. Dengan orang beriman tak tahu katanya malaikat sedang-sedang duk berdoa kepada mereka siang malam. Nabi pun royak di dalam satu hadis, kalau saya baca dah pun baca sekali lagi. Nabi katanya, "Idza da'al muslimu li akhihi bi zahril ghaib qala al-malak amin walaka bimithlih." Apabila seseorang mukmin berdoa kepada saudara dia di belakang, artinya saudara dia tak tahu katanya orang ni sedang berdoa, maka malaikat pun kata amin. Hak muduk berdoa tu aku minta supaya Allah terima, walaka bimithlih, dan kepada mung pun aku minta lagu tu lah juga supaya kamu duk minta kepada saudara-saudara. Sebab tu kita molek benar kalau sekiranya kita pakat berdoa nah mula-mula kepada diri kita, kepada orang bariwan kita, ibu bapa, anak, isteri, waris-waris, kaum kerabat dan sebagainya. Lepas tu kepada orang-orang yang duk pesan kepada kita, tolong doa kat kamu. Ha tu orang-orang pasal itu perlu benar kita selit nama-nama mereka di dalam doa. Lepas tu hak kita tak lupanya kepada sekalian orang muslimin muslimat yang sudah pun mati dan lagi hak masih hidup. Ini kita orang Islam ni kiokong, maknanya rapat benar kita dengan orang-orang Islam supaya berjara, supaya sangat laba dah. Tak ada kira di mana sahaja kita berada dan di mana sahaja saudara kita berada di seluruh dunia, pakak-pakak mitok belaka doa. Ni nak menunjuk katanya kesatuan umat Islam di seluruh dunia. Lagi dalam ayat wallazina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min syai. Ni ayat ni iaitu hubungnya dengan Allah jamin orang-orang yang beriman apabila sampai di akhirat sikit lagi akan diikuti oleh zuriat keturunan anak cucu cicit, supaya kita juga kita akan ikuti ibu bapa tok nenek kita belong-belong pada ni siapa ke sana. Tiap-tiap orang akan menerima balasan masing-masing. Tapi Allah Taala beri lagi peluang kepada orang-orang yang ada di dalam keturunan tu minta doa dengan Allah, ya Allah masukkanlah ibu bapa kami, tok nenek kami ke dalam syurga. Masukkanlah anak cucu kami. Nah. Dan seterusnya masuk dalam syurga. Terutamanya hak ni hak ada di dalam hadis, iaitu orang-orang yang hafaz Quran, orang yang beramal dengan isi Quran. Ha ni hak ni nak ni kepada orang yang berakhlak dengan Quran. Orang yang faham Quran, ngajar Quran, sebar Quran, Allah Taala akan beri setiap pisat kepada mereka-mereka ni boleh syafaat dan boleh tarik orang-orang yang jadi apa bariwan dia ataupun orang yang dia kenal, saudara-saudara dia, sehingga ada setengah hadis katanya sampai 70 orang dia boleh syafaat mengikut izin Allah Subhanahu Wa Taala. Berkata Sa'id bin Jubair, ini kata-kata sahabat nah. Sa'id bin Jubair riwayat katanya, sesungguhnya orang mukmin apabila dia masuk syurga, dia tanya tentang bapaknya, anaknya, saudara dia, di manakah mereka. Maka disebut ataupun dijawab kepada mereka, sesungguhnya mereka tak sapa darajat kamu di segi amalan. Ha, ni cuba kita gambar kalu saja nak we gambar katanya kita ni orang yang kuat amalan kita. Siapa ke? Insya-Allah Allah akan we kepada kita boleh duduk dalam syurga. Cerak tiap-tiap orang akan tanya di mana ke bapak dia, tok nenek dia hak kurang amalan sat ni. Anak-anak, cucu-cucu yang kurang amalan. Tapi kita, alhamdulillah, saya misal ni, kita kuat amalan sehingga Allah beri darajat yang tinggi di dalam syurga sikit lagi. Maka apabila dijawab kepada orang yang kuat amalan saat ni katanya, ibu bapa kamu dan keturunan kamu tak sapa darajat amalan mung nak pergi duduk di dalam syurga yang begitu tinggi. Maka dia pun kata, orang duduk dalam syurga saat ni dia kata kan, sesungguhnya aku sudah pun amal di dunia dahulu untuk diri aku, dan aku juga bercita-cita supaya mereka itu ikuti aku di dalam syurga, duduk di dalam darajat ni. Gambar tu dah. Jadi nak minta, ya Allah, walaupun mereka itu darajat dia kurang duduk dalam syurga, tapi boleh ke tak mereka itu boleh ziarah aku, boleh mari duduk, walaupun tengok-tengok tak apa dah, tempat aku duduk ni supaya kita, saya misal mudah-mudah kita boleh duduk dalam istana raja ataupun sah rumah kita, padahal mak pak kita duduk rumah tak ada duduk comel mana. Senang juga mereka duduk, anak-anak cucu-cucu kita duduk umur tak ada dek senang serupa dengan kita. Tapi jangan larang mereka itu daripada boleh masuk dalam umur kita. Mari makan sekali, duduk sekali dan sebagainya. Ni orang-orang yang duduk di dalam syurga macam itulah. Sebab tu lepas pada tu Sa'id bin Jubair dia baca ayat Rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim innaka antal azizul hakim. Ni ayat ni adalah ayat yang Allah cerita ha malaikat duk minta doa sekarang ni, dan orang yang beriman juga akan sebut di dalam syurga. Wahai Tuhan kami, masukkanlah mereka ke dalam syurga yang kekal yang engkau telah janjikan kepada mereka. Masukkanlah bersama-sama mereka orang-orang yang layak di antara ibu bapa mereka dan isteri-isteri mereka serta keturunan mereka. Sesungguhnya engkaulah jua yang maha kuasa lagi amat bijaksana. Inilah hak malaikat sebut orang beriman yang boleh duduk di dalam syurga darajat tinggi pun akan sebut juga doa ni ketika duduk di dalam syurga. Sebab tu kita semasa duduk atas dunia ni kena ingat sokmo, kena misetik teun tueng sokmo. Katanya kita kena usaha dengan sungguh-sungguh semasa duduk di dunia untuk kita boleh duduk sekali belaka di dalam syurga. Walaupun syurga tu luas, nah, arduha ka'ardis sama'i wal ard, lebar dia, luah dia serupa dengan lebarnya langit dan bumi. Ini besarnya syurga sikit lagi yang Allah akan beri kepada kita. Tapi boleh gi mari, gi mari lagu mana wallahu alam. Hak ni kita mikir tak sampai. Macam mana kau orang tu nak gi situ, orang ni nak gi sini. Hak ni Allah Ta'ala ia lebih kuasa, dan Nabi pun royak di dalam sebahagian hadis katanya orang akan beripung pada hari serupa dengan hari beripung di dunia ni, iaitunya hari Jumaat. Kita hari Jumaat ni adalah hari kebesaran di dalam Islam. Setiap minggu pakak boleh jumpa tiap-tiap kampung, pakak mari jadi so dalam masjid dengan khutbah semaya Jumaat, boleh jumpa dengan saudara dan orang yang kita tak jumpa banyak-banyak hari, kita boleh jabat salam, tanya khabar dan sebagainya. Alhamdulillah. Ni perkara-perkara yang perlu kita gambar katanya atas dunia macam mana, di akhirat pun adalah tayangi dia lebih kurang yang ahli syurga pakak-pakak boleh jumpa dan pakak tanya khabar. Dan apabila jumpa pula semua berseri, muka-muka mereka makin comel, makin lawa. Ketika klik jumpa dengan keluarga dia, isteri dia di dalam syurga. So lagi bila sebut di sini Allah sebut juga wa azwajihim. Azwaj artinya isteri-isteri ataupun gu. Dalam bahasa Arab zauj artinya suami, zaujah artinya isteri. Tapi dalam istilah so lagi zauj artinya gu. Gu ni arti tak kira jantan ataupun tino. Support boleh kita sebut dalam bahasa Arab kepada isteri kita, hadhihi zauji, ini adalah isteriku. Boleh. Sebab apa? Boleh guna perkataan zauj lelaki dan perempuan. Tapi umumnya orang sebut zauj adalah suami, zaujah adalah isteri. Zauj arti gu. Kita duduk di atas dunia ni kena pakak-pakak jadi suami, isteri, cari reda Allah Ta'ala. Dah kita kasih kepada dia, dia kasih kepada kita. Siapa nak ada isteri lebih pada seorang pun, marilah kita pakak jadi suami yang baik, yang soleh, bertanggungjawab, dan isteri juga isteri yang solehah, patuh, taat kepada suami. Jangan diraka sama sekali. Jadi pakak-pakak. Bukan arti katanya balik isteri saja nanti nak tupai tok lelaki. Tak. Tok lelaki pun bukan dai cai katanya dengan sebab aku tok lelaki maka isteri kena duduk di bawah jaga aku buat selama-lama. Ya memang hukum lagu tu lah. Tapi kita pakat jadi bersepakat dan tolong menolong. Dalam hal nak menegak kebenaran dalam keluarga kita dan nak carinya redha Allah Ta'ala supaya kita boleh duduk dalam syurga sekali. Jangan siapa ke suami pergi ke syurga, isteri pergi ke neraka. Jangan siapa ke isteri boleh duduk dalam syurga tapi suami kena duduk dalam neraka. Amalan yang tak menarak pergi mari dah, bukan katanya botok lelaki buat boleh ke bini. Bini buat banyak boleh ke tok lelaki katik. Dia bukan supaya duit. Nah, bukan supaya duit nak bagi ambil lah abang, ambil lah adik. Tak. Amalan siapa maka orang itulah bertanggungjawab. Gitulah cara hidup kita di atas muka dunia dan supaya juga dengan anak cucu kita. Kita kena besar semua, didik semua, jangan hidup ngepek banyak tapi kita royak, didik dan nasihat. Nah, supaya mereka baik di masa depan. Kita boleh jadi kita tak ada tengok cucu cicit kita. Setengah-setengah orang lah. Setengah-setengah orang ada tengok dah. Lah ni cucu dia. Nah, setengah-setengah orang boleh tengok rung cicit. Tapi gapo nak berlaku di masa depan? Wallahualam, kita tak tahu. Boleh jadi tak lama dah kita mati, cucu kita pun besar. Hak kita duk didik, duk nasihat, duk royak gapo, dia akan menerima nasihat dan tunjuk ajar daripada kita. Tapi hak kita jangan lupanya berdoa. Doa banyak dan minta supaya zuriat kita, anak cucu cicit kita semua boleh menjadi ahli syurga belaka. Insya-Allah. Lepas tu kita masuk di dalam ayat yang ke-10 sampai yang ke-14. Tengok masa ada tak berapa minit tapi saya terjemuh dengan secara umum dulu. Iaitunya hal orang kafir. Innal ladzina kafaru yunadaun. Sesungguhnya orang-orang kafir diseru, dipanggil di akhirat sikit lagi. Ni perihal ataupun cerita yang akan berlaku di alam akhirat bila orang kafir bakit duduk di padai. Padai apa tu? Padai mahsyar. Berhipung situ. Allah Ta'ala pun royak. Ataupun malaikat-malaikat royak kepada orang kafir. Kemurkaan Allah ke atas kamu pada hari ini lebih daripada mung duk marah kepada diri mung sendiri lagi. Orang kafir di akhirat sikit lagi dia maki kepada diri dia sendiri. Bakpolah mu duduk atas dunia ni tak reti, tak taat, tak berimeh, tak tu duk buat maksiat gotu kan ni. Malaikat pun panggil orang-orang kafir. Hei orang kafir, hari ini Allah Ta'ala sangat marah kepada kamu lebih daripada hakmu duk benci kepada diri sendiri lagi. Sebab apa tu? Semasa di dunia dulu mung didakwah, diseru supaya berimeh tapi mung kufur. Masih lagi duk di dalam kufur, dalam kafir sehingga kamu mati di dalam kafir. Orang kafir sangat-sangat sesal di sikit lagi di akhirat. Ibak pola aku bodoh. Kalau dia kita bubuh kata pasal kasar-kasar, orang kafir maki kepada diri dia sendiri. Bengonglah aku ni. Bak apa otak aku duk mano tu? Orang duk ajak dah masuk Islam supaya berimeh. Tapi bak apa aku bodoh? Bak apa aku tak reti? Bak apa telinga aku tak mano, hati aku tak mano. Ni nak ayat katanya orang kafir dia laknat diri dia sendiri. Sebab apa dia tak berimeh? Sebab tu kita orang Islam kalau ada peluang kenal orang kafir, boleh ajak orang kafir walaupun sekali dalam hidup kita. Sorang tak apa dah. Ajak dia masuk Islam. Masuk Islam. Kalau kita tak pandai nak sebut. Wi surat, wi cid. Setengah-setengah orang wi Quran. Wi Quran ni wallahualam lah dia baca kedak tu. Wi surat tebal-tebal boleh dia tak baca. Kecuali orang yang soncai nak baca dia terima daripada kita, dia baca, dia masuk Islam. Tapi saya fikirlah, learning orang tak ada duk nak mana dalam kitab tebal-tebal. Dia tak baca. Ambil pak tahu, ambil pak tok situ. Maka kita we jadi pandok-pandok ajak dia we cheat pasal penpap, kertas keping dan sebagainya. We kepada dia. Mudah-mudahan dengan dia baca, dia gapo, Allah Ta'ala buka hidayah kepada dia dan sebagainya. Orang kafir dia kata kan, saya minta seminit lagi dah, baca ayat yang ke-11. Orang kafir dia kata kan, qalu rabbana amattana ithnatayn wa ahyaytana ithnatayn fa'tarafna bidhunubina fahal ila khurujin min sabil. Orang kafir pakat kecek pensiang dia kan, mereka menjawab, wahai Tuhan kami, Engkau telah jadikan kami berkeadaan mati 2 kali. Nanti insya-Allah saya baca esok. Apa boleh orang kafir katanya mati 2 kali dan telah jadikan kami bersifat hidup 2 kali. 2 kali kau mati, 2 kali kau hidup. Ada jawab pai dia. Maka kami sekarang mengakui akan dosa-dosa kami. Oleh itu, adakah sebarang jalan untuk kami keluar dari neraka? Tengok, nak tubiknya daripada neraka. La ilaha illallah. Inilah dah. Bila kita pejam mata, gambar orang kafir atas muka dunia. Siang diaukan, kamput diaukan, yang mereka kecek nak keluar tubik daripada api neraka. Itulah ayat-ayat yang kita baca, mudah-mudahan akan menjadi hidayah, petunjuk kepada kita semua berhubungnya dengan cara hidup kita di dunia dan peristiwa yang akan berlaku di alam akhirat nanti. Wallahu a'lam. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.